Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kami dari kumpulan 2 akan membentangkan analisis bertajuk keruntuhan nilai etika dan peradaban dalam filem Polis Evo 1. Filem ini dipilih kerana ia bukan sahaja popular tetapi juga memaparkan pelbagai isu moral seperti rasuah, penyalahgunaan kuasa dan dilema dalam etika dalam kalangan watak utama dan juga watak penjahat. Filem ini mengisahkan tentang dua pegawai polis yang sangat berbeza dalam personaliti, iaitu Inspektor Kai yang dilakonkan oleh Shahrizem yang mempunyai personaliti yang sangat tegas dan ASP Sani yang dilakonkan oleh Zizan Razak yang mempunyai personaliti yang sangat santai. Mereka berdua terpaksa bekerjasama untuk menumpaskan sindiket dadah berbahaya. Dalam misi ini mereka diuji dengan pelbagai cabaran termasuk pengkhianatan dan juga ancaman nyawa. Objektif kajian kami adalah untuk mengenal pasti bentuk keruntuhan etika dalam cerita ini, menganalisis konflik nilai serta merumuskan pengajaran yang boleh kita ambil sebagai masyarakat. Kesimpulannya, filem ini bukan sekadar hiburan tetapi juga satu refleksi terhadap kepentingan etika dan integriti dalam pembentukan peradaban yang kukuh dalam masyarakat. Seterusnya, saya akan membincangkan isu pengabaian etika yang terdapat di dalam filem ini. Pertama, pelanggaran etika profesional di mana Inspektor Kai sering bertindak secara beremosi dan tidak mematuhi SOP seperti melakukan serbuan bersendirian dan menggunakan kekerasan keterlaluan ketika menyoal siasat yang mencembingkan penyalahgunaan kuasa dalam institusi polis. Kedua, pengabaian nilai kekeluargaan. Watak Inspektor Kai dan Inspektor Sani dilihat lebih menumpukan perhatian kepada tugas hingga mengabaikan tanggungjawab terhadap ibu dan adik mereka yang menggambarkan realiti ketidakseimbangan antara kerjaya dan keluarga dalam masyarakat moden. Ketiga, jenayah terancang yang meresap ke komuniti. Sindiket dada dalam filem ini bukan sahaja menjejaskan masyarakat tetapi turut melibatkan penduduk tempatan sebagai pengedar, pemberi maklumat dan pelindung yang memperlihatkan bagaimana jenayah menjadi sebahagian daripada sistem sosial. Yang keempat, keganasan sebagai penyelesaian konflik. Filem ini dipenuhi dengan adegan tembak-menembak, letupan dan pertempuran di kawasan awam tanpa mengambil kira keselamatan orang ramai, seolah-olah menggambarkan kekerasan sebagai sesuatu yang normal dan wajar. Dan yang terakhir, hakim di tangan sendiri. Antagonis utama ditembak mati oleh Inspektor Kai tanpa proses kehakiman mencerminkan pelanggaran terhadap prinsip keadilan dan kedaulatan undang-undang serta membentuk naratif berbahaya di mana undang-undang diketepikan demi keadilan peribadi. Seterusnya adalah faktor berlaku pengabaian etika. Faktor paling utama adalah tekanan tugas. Inspektor Kai ialah pegawai polis elit dari Bukit Aman yang ditugaskan untuk membantu menyelesaikan kes pengedaran dadah berskala besar di Terengganu. Tugas ini mencabar Inspektor Kai bukan sahaja secara fizikal tapi juga mendesak secara mental kerana beliau perlu menyesuaikan diri dengan persekitaran kerja yang baru serta bekerjasama dengan rakan setugas yang berbeza pendekatan faktor kedua adalah ketidakstabilan emosi. Watak Inspektor Sani berdepan tekanan berganda apabila beliau harus melindungi keluarga sendiri di samping menjalankan tugas sebagai anggota polis, menyebabkan beliau bertindak di luar batasan profesional termasuk membuat keputusan tanpa pertimbangan yang matang. Faktor terakhir adalah dendam peribadi. Inspektor Kai menunjukkan bahawa dia menyimpan kemarahan yang mendalam terhadap sindiket dadah kerana menyebabkan kematian rakan setugasnya dalam misi terdahulu. Ini mendorong Inspektor Kai menggunakan kekerasan yang tidak wajar dan melanggar etika perkhidmatan awam. Bahagian seterusnya akan menerangkan kesan pengabaian etika di dalam movie Polis Evo 1. Pertama, ketegangan antara Inspektor Kai dan Inspektor Sani. Konflik ini berlaku berpunca daripada perbezaan nilai etika di mana Kai sering memperlekehkan cara kerja Sani yang lebih berprinsip. Akibatnya, berlakunya kurang persefahaman dan komunikasi di antara dua pegawai polis tersebut. Selain itu, gangguan emosi dan menjejaskan integriti dan kecekapan sesebuah pasukan tersebut. Poin yang kedua iaitu tindakan melangkaui prosedur operasi. Dalam satu adegan, kai menyerbu tempat penjenayah tanpa waran dan kebenaran daripada pihak atasan. Malah, kekerasan melampau turut digunakan terhadap suspek. Dalam realiti, sebenarnya tindakan sebegini boleh dianggap sebagai penyalahgunaan kuasa dan pengabaian terhadap hak asasi manusia. Oleh itu, pematuhan prosedur itu penting bagi mengelakkan kecederaan awam, melindungi reputasi pasukan dan dapat menghindari tindakan tata tertib. Seterusnya, kita akan membincangkan aspek kritikal dalam operasi polis iaitu kesan pengabaian etika terutamanya berkaitan keselamatan awam. Apabila pertimbangan etika ini diabaikan, ia serta-merta boleh menimbulkan risiko keselamatan yang besar kepada masyarakat sekeliling. Ini termasuk kemungkinan kecederaan atau kematian kepada orang yang tidak terlibat. Bagi mana-mana pegawai polis, keselamatan orang awam dan pematuhan protokol operasi adalah perkara yang paling penting. Ini bukan sekadar garis panduan tetapi ia adalah prinsip asas yang memastikan kepercayaan orang awam dan integriti polis. Sebarang penyelewengan daripada prinsip-prinsip ini boleh membawa kepada kesan yang lebih teruk. Seterusnya, pengabaian etika juga memberi impak besar kepada imej awam pasukan polis. Di satu sisi, polis sering menunjukkan keberanian, semangat juang dan pengobatan anggota polis dalam memerangi jenayah. Ini membentuk imej wira yang dihormati oleh masyarakat kerana sanggup mempertaruhkan nyawa mereka untuk menegakkan keadilan. Walau bagaimanapun, imej positif ini boleh terjejas teruk. Terdapat kesan negatif yang timbul daripada tindakan anggota polis yang melanggar prosedur operasi standard SOP bertindak secara melulu dan mengabaikan keselamatan orang awam polis ibu ini yang memaparkan kisah dua anggota polis iaitu Inspektor Khai dan juga Inspektor Sani dengan berlatar belakangkan dan pendekatan kerja yang berbeza dalam membantai rasa sebuah jenayah. Dalam melaksanakan tugas, terdapat beberapa babak yang menunjukkan pengabaian etika antaranya ialah tindakan tergesa-gesa tanpa mengikut prosedur, penggunaan kekerasan yang berlebihan serta keputusan yang dipengaruhi oleh emosi peribadi. Pengembalian etika seperti ini bukan sahaja mampu membahayakan nyawa masyarakat, malah ia mampu mencemarkan imej pasukan keselamatan. Oleh itu, langkah-langkah penyelesaian perlu dilaksanakan bagi memastikan integriti dan profesionalisme anggota polis sentiasa terpelihara. Antara langkah pertama untuk mengelak daripada berlakunya pengabaian etika adalah dengan menyediakan latihan penyelesaian tugas dan pengurusan perubahan persekitaran kerja. Sebagai pegawai polis dari Ibu Pejabat Bukit Aman, Inspektor Khai menghadapi kejutan budaya kerja apabila beroperasi di Terengganu yang lebih konservatif dan berbeza dari segi geografinya serta sosial budaya. Dengan adanya latihan yang memfokuskan kepada adaptasi persekitaran tempatan, ia dapat membantu pegawai menyesuaikan diri secara psikologi dan juga logistik. Ini dapat mampu mengurangkan tenganan emosi akibat rahsia terasing atau perbezaan pendekatan kerja. Selain itu, penekanan terhadap pematuhan prosedur operasi standar iaitu SOP dalam semua situasi operasi harus ditingkatkan melalui latihan senario tekanan tinggi. Dalam babak tertentu, Inspektor High bertindak melulu dalam operasi tanpa menunggu arahan atasan sekaligus ia membelakangkan SOP. Tindakan sebegini boleh membahayakan nyawa orang awam dan juga rakan setugas. Oleh itu, latihan simulasi yang direka untuk menguji pematuhan SOP ketika di bawah tekanan amat penting. Pegawai perlu dibiasakan dengan situasi-situasi mendesak namun dilatih untuk tetap berpegang kepada protokol yang sah demi menjamin keselamatan dan integriti misi. Lain itu, Isu pelanggaran etika profesionalisme polis yang digambarkan dalam filem Polis Evo mencerminkan kelemahan dan penguat dalam penguatkuasaan nilai integriti dan tanggungjawab dalam kalangan anggota polis. Bagi menangani isu ini, langkah penyelesaian yang perlu diambil adalah dengan memperkukuhkan latihan etika dan integriti secara berterusan. Latihan ini bukan sahaja perlu merangkumi pemahaman terhadap kod etika polis, malah ia memberi penekanan kepada senario dunia sebenar yang melibatkan pelbagai aspek seperti penyalahgunaan kuasa dan pengenalan konflik sesama anggota. Latihan seperti ini amat penting bagi membina kesedaran dalaman anggota terhadap peranan mereka dalam sebagai pelindung undang-undang dan penjaga keadilan dalam negara. Tambahan pula, mekanisme pemantauan dalaman yang bebas dan berwibawa perlu diperkuatkan. Sebagai contoh, Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan iaitu EAIC perlu memainkan peranan yang penting dalam menyiasat aduan terhadap pegawai penguatkuasa namun badan ini perlu diberikan kuasa yang lebih luas serta kebebasan institusi agar siasatan dapat dijalankan dengan telus tanpa campur tangan politik. Pelaksanaan sistem pelaporan salah selaku seperti mekanisme pemberi maklumat iaitu whistleblower system perlu diperkasakan dengan jaminan perlindungan undang-undang yang kukuh agar anggota yang melaporkan salah laku tidak dikenakan tindak balas. Budaya organisasi juga perlu ditransformasikan dengan meletakkan nilai accountability, ketelusan, keadilan dan hormat kepada undang-undang sebagai teras utama dalam operasi harian. Menurut kajian oleh Ismail dan Ahmad pada tahun 2019, etika dalam perkhidmatan awam hanya dapat dikekalkan sekiranya wujudnya sokongan kepimpinan yang kuat, sistem ganjaran yang adil dan teladan yang baik daripada pegawai-pegawai atasan. Dalam konteks ini, pegawai kanan polis perlu menunjukkan contoh kepimpinan, kepimpinan beretika dan bertanggungjawab agar ia dapat membentuk iklim kerja yang positif dan profesional. Secara keseluruhannya, pelaksanaan langkah-langkah ini bukan sahaja mampu memulihkan kepercayaan rakyat terhadap institusi polis, malah ia juga dapat memperkukuhkan kedudukan pasukan keselamatan sebagai institusi yang berintegriti dan dihormati. Selain itu, langkah penyelesaian yang dapat diambil adalah dengan menubuhkan unit kaunseling dan sokongan psikologi. Ini kerana tekanan kerja yang tinggi dalam kalangan anggota penguat kuasa boleh memberikan kesan serius terhadap kesihatan mental dan tingkah laku mereka. Seperti yang dinyatakan oleh NUR 2011, tekanan yang tidak dikawal boleh menjejaskan kesejahteraan organisasi. Dalam filem Polis Evo, kita dapat lihat bagaimana Inspektor Kai mengalami trauma selepas membunuh adiknya sendiri lalu bertindak ganas dan melanggar SOP. Polak 2017 menyatakan bahawa emosi yang tidak dikawal dan dendam peribadi merupakan antara punca utama pelanggaran etika. Justeru itu, penubuhan unit kaunseling yang dikendalikan oleh pegawai psikologi berdaftar amat penting. Unit ini bukan sahaja memberi rawatan reaktif tetapi juga menyediakan program bimbingan berkala untuk memperkukuhkan daya tahan moral dan profesionalisme anggota komis. Seterusnya, pemantauan kandungan filem oleh lembaga etika seperti LPF, MCMC dan PINAS amat penting bagi memastikan mesej yang disampaikan selari dengan nilai moral masyarakat. Filem boleh membentuk persepsi dan tingkah laku penonton. Menurut teori kognitif sosial oleh Bandura 2001, paparan berulang terhadap kekerasan dalam media dapat mempengaruhi tingkah laku penonton dan menyebabkan penonton meniru perlakuan tersebut. Dalam polis Evo, terdapat adegan tembak menembak di kawasan awam dan pembunuhan tanpa perbicaraan yang sah oleh Inspektor Sani dan Inspektor Kai terhadap terhadap watak antagonis. Ini boleh menormalisasikan keganasan dan menghakis kepercayaan terhadap undang-undang. Oleh itu, pemantauan yang tegas diperlukan agar kandungan hiburan tidak menyemai budaya vigilantism iaitu budaya yang menerapkan penentuan undang-undang di tangan sendiri dalam karangan masyarakat. filem Polis Evo 1 bukan sekadar hiburan aksi tetapi membongkarkan isu serius seperti penyalahgunaan kuasa, keganasan dan pengabaian nilai kekeluargaan. Ia memberi pengajaran tentang pentingnya pematuhan etika dan undang-undang dalam mengekalkan kepercayaan masyarakat terhadap institusi keselamatan. Keseimbangan antara kerjaya serta keluarga adalah kunci kepada kestabilan sosial. Dari sudut cadangan, industri filem harus lebih bertanggungjawab dalam menubuhkan badan bebas seperti etika ser di bawah finas bagi menilai kandungan dari aspek moral tanpa penapisan keras. Sokongan seperti dokumentasi pendek atau laman web rasmi juga penting untuk menjelaskan mesej sebenar. Selain itu, literasi filem di sekolah dan IPT mampu membentuk penonton yang lebih peka, kritikal dan beretika. Semua ini akan menyumbang kepada pembangunan industri filem yang bukan sahaja menghiburkan tetapi juga mendidik dan memperkukuhkan nilai kemanusiaan. Sekian sahaja dari kami. Terima kasih.